5 4 8 8 2. Answer is 27. Right. 6 5 2 8 3 5 1. 4 19. Next 3 8 5 3 9. Answer is 28. Right. 97. Four digit two row. 14. 51. 65. Right. 54. 17. 71. Right. Two digit ten row. 61. 38. 11, 72, 20, 84, 64, 18, 95, 9. Answer is 472. Right. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 104, 107, 108, 106, 106. Multiplication 2 by 1. 65 into 9. 585. Right. 94 into 7. 658. Right.